Hey yo, what up guys? Welcome back to another video. Hari ni saya nak pakai formation. Formation apa? Formation kereta kebal. Saya panggil formation ni kereta kebal. Korang tengok lah, bawah dia memang pack gila. Lepas tu depan dia ada seorang je. Seorang tu memang striker tu seorang je kat depan tu. Yang lain semua main kat bawah. Ini kalau tak boleh defend kat, saya tak tahulah. Okay, kita terus main lah. Formation ni formation daripada Club Arab eh. Club Asia apa tu, korang boleh tengok dekat video saya sebelum ni. Okay, kita dah jumpa opponent kita. Okay, kita lawan dengan Bocil. Nama dia Bocil Terhandal. Okay, semua good form. Okay, Lewandowski, Mbappe. Okay, santai, defend. Sabar, Puyol, nice. Let's go, Silva. Nice. Okay, Ito. Sabar, sabar, mana play saya? Okay, sabar, okay, Ito. Chun, alah, dia bikin bawa pula. Tutup sini. Okay, Lewandowski. Nice. Alamak, baru cuit sikit Lewandowski dah panggil ref botak dah. Punyalah susah nak dapat free kick dekat e-football ni. Macam tu terus dapat free kick. Kalau kena tolak sampai tergolek, tak dapat free kick tu. Okay, Neymar. Nice. Vira. Neymar. Okay, Chun. Ito. Lari depan Ito. Let's go, Ito. Speed, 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 speed. Let's go. 1-0. Mantap. Memang kita berharap dekat kita punya striker je lah macam ni kan. Dah itu je kat depan. Okay, defend, defend. Oi. Ui. Ya Allah, ini memang auto goal. Memang auto goal. Saya terpressure sampai semua play side defense ni. Korang nampak? Korang nampak dia nak bagi offside trap. Tapi aduh, tak apa, santai. Okay, sini. Kita bagi sini. Okay, Vera. Lewandowski. Eh, tak ada free kick pula Lewandowski buat saya. Okay. Tak ada free kick pula Lewandowski pergi cuit kaki player saya. Ui, jauhnya. Okay, Chun, Silva. Let's go. Berharap dekat Ito je. Ito, come on. Come on, Ito. Let's go, dapat. Tak apa, santai. Okay, nice, Neymar. Ito. Ito, alah, tak kena. Defend dia dah turun lah. Okay, sabar. Defend bawa balik. Tepi ni kosong. Nice set, Van Dijk. Aduh, korang nampak lah. Nasib baiklah dia tak passing dekat Mbappe. Saya dah cuba tutup Mbappe dia. Tengok, saya punya player kena macam tu, tak ada free kick eh. Nak kena ref botak ni. Okay, sini. Eh, sabarlah Mbappe. Sabar, sabar, sabar. Okay, Chun, Wickham. Alright, kita main sabar. Okay, Chun. Okay, nice. Okay, dah ke depan. Chun. Outside kill daripada seorang Ito. Mantap, let's go. 2-1. Okay, defend balik. Okay, Chun dah salah passing. Okay, sini. Okay, Chun nasib baik tak kena siapa ni. Tak kena kaki Lewandowski dia. Ito, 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 Ito. Mantap Ito. Bagi Neymar. Neymar. Curl. Let's go Neymar. Yes! 3-1. Curl daripada Neymar. Itu saya fikir macam tak goal tu tau. Sebab dia shoot ala kadar macam tu je. Tapi tak apa, kita percaya dengan Kel Neymar. Okay, Puyol, Puyol. Tutup Mbappe dia. Okay, Mbappe dia nak ke belakang. Okay, Mbappe dia nak terus shoot. Sabar, sabar, sabar. Okay, Davis. Okay, Neymar situ. Kita double touch. Alah, ke sana pula. Dah nampak player tu kat situ. Belah situ pula dia punya double touch. Okay, nice. Mantap, speed cerita. Let's go, right cut. Beckham situ.
Okay, let's go. Dia sama macam main wing, tapi itulah penat dekat RMF LMF saya. Ito! Borak punya Ito saya dah hat-trick 3 gol lah. Okay, 4-1. Penat dekat RMF LMF lah, sebab kena banyak buat kerja kan. Sebab saya pakai DMF 3-3 tu. Okay, jangan bagi Lewandowski dia shoot. Mantap. Kalau saya pakai CMF mungkin okey kot. Untuk serang adalah player join untuk serang. Okey. Nah, nanti itu saya tukar dengan Inzaghi. Okey. Sini itu free space lagi. Patut saya bagi dekat Beckham dulu. Oh, okey, nice. Okey, kita dribble Neymar. Curl. Aduh. Kenapa bola dia melambung macam tu? Saya ingat curl yang lalu bawah macam kan. Okay, Van Dijk tanduk. Okay, Chun Neymar situ. Neymar, okay, passing itu. Okay, itu balik. Okay, Neymar. Okay, nice Neymar. Eh, apa benda tu Neymar? Okay, sabar. Dia ambil balik bola tu. Okay, kejar. Tutup. Tak mungkin dia boleh masuk dekat defense yang banyak macam ni. Okay, Chun, mana dia nak bawa tu? Ito. Teruk lah Itonya passing. Okay, sabar. Eh, Mbappe dia kosong. Ya Allah, nak terus kill macam tu. Kita passing dulu, lepas ni kita masuk Inzaghi. Okay, nice. Davis. Vira. Okay, Chun. Alamak, macam lag je. Okay, nice set, dapat. Itu. Alah, the Van Dijk. Okay, tutup. Macam tu pun kadang-kadang saya tak suka juga. Patut Messi tu kena masuk lepas tu curl kan. Okay, kita masukkan kita punya Inzaghi. Korang tengoklah stamina banyak lagi. Stamina striker saya, dia memang mengharapkan bola ni je, bola giveaway je. Sekejap, saya nak pakai Kubo lah, Kubo. Okay, Kubo. Let's go. Tanduk. Mantap, Giggs. Okay, Vira. Okay, Vira. Maai, gulit. Tutup balik. Slow. Kalau curl slow macam tu masuk gak Kubo. Double touch. Nice set. Okay, KDB. Alright, sini. Kita try speed Inzaghi pula. Speed Inzaghi. Ai, Van Dijk dia dah ke depan dah. Sabar. Okay, Pak Dodo nak shoot. Oi, main backup eh. Nice set. Sini. Geek. Speed geek. Alah. Okay, shoot. Bagi sini. Okay, nice. Ya Allah, Neyer memang tak relax eh. Dia keluar sampai depan macam tu. Van Dijk. Okay, sini Davis. Kita bagi skor satu lah. Okay, Chun, Inzaghi. Chip. Ya, bukan chip macam tu. Slow pula chip saya. Okay, dapatkan raket. Let's go, Kubo. Kubo, double touch. Double touch Kubo. Tu skill apa tu Kubo? Okay, sini. Tutup. Oi, Ronaldo dia nak passing. Alah, habis. Ya Allah. Okay, sini. Last minute goal. Okay, Chun, bagi tepi ni. Cross, tolonglah cross. Let's go. Alamak, saya nak bagi Kubo tadi. Hai, formation ni macam mana eh? Korang punya striker memang duk relax kat depan tu. Korang tengok tadi half time pun stamina itu saya still penuh lagi. Tapi itulah kesian dekat korang punya RMF LMF. Memang kena fokus daripada
bawah tu memang nak lari ke depan tu memang stamina dia orang cepat habis lah. Saya rasa half time memang dah habis lah dia punya stamina tu kan. Okay, korang boleh cuba je formation ni untuk fun-fun. Saya pun fun-fun je try, tapi saya still pakai formation saya kalau saya nak push. Tapi ni pun nasib baik saya boleh menang. Itu saya nak cakap. Sebab crossing-crossing daripada Beckham tadi. Okay, kita naik 1.69. Okay guys, kalau korang suka video saya, korang boleh like and share. Kita jumpa dekat next video. Bye-bye.